Buaya tembaga dikenali dengan panggilan mamat atau adik mamat dipercayai berpindah ke kawasan lain selepas kelibatnya tidak lagi dilihat di lombong tinggal dekat kampung Tepuh, Kuala Nerus. Usaha Jabatan Perlindungan Hidupan Liar dan Taman Negara Pilihatan Terengganu memasang perangkap untuk menangkap sang bedal itu sejak 2 minggu lalu menemui jalan buntu. Tinjauan Harian Metro bersama anggota pilihan ke kawasan berkenaan hari ini mendapati tiada kesan baru kehadiran adik mamat di kawasan lombong itu. Pengarah Pilihan Terengganu Dr. Abdul Malik Muhammad Yusof berkata buaya itu sudah tidak kelihatan di kawasan berkenaan sejak perangkap itu dipasang pada 24 Oktober lalu. Thank you.